pengundi-pengundi di Sarawak ataupun masyarakat Sarawak melihat kelainan dari segi kepimpinan beliau dan telah pun diterjemahkan sejak beliau mengambil alih 2 tahun jawatan sebagai Ketua Menteri, diterjemahkan dalam bentuk keputusan yang telah dibuat yang bukan sahaja menguntungkan golongan atasan tetapi juga segenap lapisan masyarakat yang terdapat di Sarawak. Selain itu, pelaksanaan dasar tidak popular oleh Tan Sri Adnan turut melonjak sokongan pengundi bandar kepada BN. Adnan banyak melakukan memperkenalkan banyak polisi-polisi untuk membangunkan masyarakat Cina dan sebagainya. Dan ini beliau dapat lakukan dalam tempoh 2 tahun semenjak beliau menjadi Ketua Menteri. Dan saya ingat ini banyak menimbulkan rasa keyakinan masyarakat Cina contohnya untuk terus menyokong Tan Sri Adnan. Dan ini menepati ramalan awal banyak penganalisis politik termasuk saya, di mana kita menjangka akan ada satu swing daripada masyarakat bandar, masyarakat Cina kepada barisan. Justru itu, mandat besar yang diberikan harus diterjemah dengan tindakan oleh pasukan Adnan. Kemenangan 72 kerusi ini adalah satu merupakan harapan yang begitu besar. Boleh dikatakan harapan yang agak menggunung di kalangan pengundi-pengundi dan masyarakat Sarawak terhadap kepimpinan Tok Nan, kerana beliau telah berupaya menunjukkan satu corak kepimpinan yang boleh memikat hati pengundi-pengundi di negeri ini.